dak-dak zaman sekarang ah. Okey. Tapi dah lama dah orang Melaka guna ni. Budak-budak Subang ni yang tidur kot. Alright, sekarang sepenuh lawak Karok Store Melaka kita dengan Eliana. Apa khabar? Baik. Eliana asal daripada mana? Negeri mana? Selangor. Anak jati Selangor lah ni. Yes. Tapi hari ni kita kat Melaka. So Sarah nak bagi a few words bahasa Melaka. Eliana kena teka apakah maksud dia? Okey. Cancel. Cancel. Bukan, kita ada ni, ambil cancel. Nasi. Penyapu. Gayung. Tuala. Yes. Perkataan kedua kita ada godak. Sudu air. Senduk. Kacau. Kacau. Oh, kacau. Okey. Now. Now sekarang lah. Now. Now, now. Now, now. Benau, benar. Pesan now dia ni. Tapi pandang aku, pesan now. Lorat. Tu, lorat lah. Dia ni lorat sangat lah. Ah, yang tu. Ah, dia cakap, lorat now lah Dak Elena ni. Hot FM. Awak datang sini nak tengok siapa sebenarnya? Aiman. Aiman je? Orang lain? Sebenarnya suami. Aiman dengan suami. Memang budak-budak suka sangat.